Zik tak tahu kenapa Zik tak minat part hitam matte dekat Ativa ni. Jadi kita nak tukar rupa dia. Ini emblem apa ni? Side mirror ni pun Zik nak wrap hitam. Lepas tu belakang ni emblem semua Zik nak buang. Dan aduh, apalah plate custom ni. Kantoi sangat lah kereta second hand. Jadi tukar lain. Tak cantik. Memang orang kata kantoi lah beli kat custom, beli kereta second hand. jadi untuk plate ni Zik dah beli siap-siap chrome plate untuk Ativa depan dan juga belakang. Barulah Mina kan. Plate depan belakang pun tak sampai RM40. Jadi macam biasa Zik pergilah ke graphic section U12 untuk settlekan semua benda ini. First, untuk pemilihan nombor plate, Zik ambil yang kod dia S7 ini untuk mengamkan dengan Ativa punya looks. Kalau buat plate ni Zik bagi je dekat grafik, tahulah dia orang nak buat macam mana. Seterusnya, yang bahagian hitam matte ni Zik tukarkan dia jadi hitam gloss supaya dia nampak lebih blend in dengan tingkap kereta. Untuk side mirror pula, Zik dah suruh dia orang buat upacara untuk hitamkan dia supaya dia nampak lebih cun. Untuk yang emblem ini Zik cabut semua, tetapi Zik bukannya nak biar dia jadi kosong. Zik nak letak design Zik sendiri dekat sini. Yang bestnya dekat grafik ni pun boleh buat custom emblem. Jadi sebelah kanan ni Zik buat emblem Ativa yang Zik design sendiri, dan juga belah kiri ni Zik buat emblem turbo yang sama juga Zik design sendiri. Habislah ni. Kalau siapa nampak dekat belakang ni, confirm dia cucuk Zik punya. Dah siap semua, inilah hasilnya. Tak sangka dengan benda-benda kecil ni pun boleh buat rupa kereta Ativa ni looks jadi lain. Siap dekat plate ni pun ada design Ativa yang Zik buat. Zik memang suka tengok detail-detail yang macam ni dekat kereta Zik. Jadi macam geng, ngam tak?